Alright, Assalamualaikum. Saya di Gasto Support. So, hari ini saya nak sambung bahagian setting. So, tadi dah belajar bahagian pages and then dah anda dah belajar bahagian design. So, video dekat dalam dashboard ni tak banyak. Cuma video ni panjang. So, saya akan terang sedetail yang boleh lah. Siapa yang tak faham, so saya bincang dekat dalam grup WhatsApp, grup Telegram. Sorry. Alright, untuk bahagian setting, so anda klik bahagian setting. Untuk bahagian domain, anda domain ni jangan sentuh eh. Jangan sentuh. Cuma contoh, siapa yang dah beli domain, so nak pakai domain dia sendiri, contoh abc.com. So dia akan jadi abc.com lah, nanti dia akan search. So dia tak adalah macam pagevam ni. So masuk pagevam ni, subdomain, domain sementara sebelum tak pakai domain yang betul punya. So macam ni yang klien ni dah pakai dah, my repair renovation kb.com. So maksudnya ni domain dia lah, maksudnya tak ada lah pagevam ni. So siapa yang ambil sistem dengan Academic Sun Micro, so kita akan belikan domain itu secara free. Alright, so domain ni jangan usik lah. Untuk social, so anda kena isikan Twitter, kalau boleh anda kena penuhkan semua. Sebab apa saya suruh isikan? So maksudnya klien senang reach anda dekat website. So dia tak jumpa dekat sini, dia akan jumpa dekat anda Twitter, ataupun dia jumpa dekat Instagram, ataupun dia jumpa dekat Facebook, ataupun dia jumpa dekat YouTube. So kalau nak tahu apa yang function dekat yang kita tulis tu, contoh eh. Contohnya dekat sini. So dia akan appear lah. Kalau anda ada apa ni, anda isi semua ni, dia akan keluar macam ni. Alright. Call to action, call to action dia akan jadi macam ni. Saya tunjuk contoh call to action ni. Ada setengah template dia akan duduk sini, ada setengah template dia duduk tepi ni pun ada, bergantung pada template. So template website ni dia punya call to action dia button tengah ni. So let's say saya klik free digital class for you ni, so maksudnya dia akan bawa dekat satu lagi page tempat daftar tiket. Alright, so bila saya klik tadi, dia terus bawa dekat klik apa ni, event dekat Academic Usaha Micro. Alright, so cara nak set up dia, klik on link to URL ni, tak kisah URL, nak link WhatsApp pun boleh, link Google Form pun boleh, whatever dia berbentuk link. So boleh letak, so click to call, maksudnya anda boleh letak nombor telefon anda sendiri. Maksudnya bila dah kan, dia direct call terus anda. So saya tak galakkan lah letak nombor telefon. So kalau ada nombor telefon office, just letak nombor telefon office. Itu lagi selamat lah, senang sikit. Ataupun nak click to email, click to email ni macam biasa lah, anda letak anda punya email ataupun support@gmail.com. ataupun sebab saya sarankan, sebanyakkan saya sarankan dekat klien saya, sila buat email support sendiri. So maksudnya tak bercampur lah dengan email corporate, dengan email staff-staff lain, staff dengan department lain, so dia tak kacau. So kalau berkaitan dengan apa ni, bisnes anda, dia akan masuk dekat email, dekat support punya email. Alright. So contoh saya ambil link link to URL, saya letaknya http://whatsapp.wasap.my/6019349886. Okay, call to action, saya nak diskaun lah, senang sikit. Sebab dia akan attract benda ni, ke mana visitor tu pergi, dia ada. Then saya klik save. So make sure kalau ni ada, kena save terus. So ini dah settle. Klik saya, background kena warna merah, text warna putih, ataupun warna hitam boleh juga. Okay, so dia ada klik save ni. Okay, Facebook misalnya ni biar on, and then review. So untuk yang Facebook page yang
mempunyai tua badan ni, tak ada review lagi. So kalau ada review, so kita boleh select review tu untuk 5 star ke, 4 star ke, 3 star ke, boleh juga boleh select. So macam ni saya tak ada nak tunjuk contoh. Okay, language. So language dia akan jadi macam ni. So saya buka website go.um. Alright, saya tak dapat nak tunjuk dia punya Google Translation tu. Cuma saya nak berbalik pada tadi yang call to action tadi. So tadi masa tadi ni saya kata dia punya template duduk kat sini. Ni click here for discount. So dia nak buat click here to discount. And then dia punya ni kata kayu punya, dia akan click here for latest offer. So bila saya click, so maybe dia akan bawa ke API WhatsApp. So dari sini lah dia collect dia punya database daripada online. So sama juga macam ni. So bila saya klik, dia akan pergi ke WhatsApp juga. Tak kisah whatever link ada yang klien saya, kebanyakan semua pergi ke WhatsApp. Senang. Alright. So saya klik, saya button on and then select all. Sebab kita tak tahu pembaca website ni datang daripada mana, kita tak tahu. So maybe dia daripada China ada, maybe daripada India pun ada. So depend pada pembaca tu nanti dia nak pilih. Bukan anda tentukan anda nak tulis website ni bahasa apa, ada yang tanya. So website saya ni nak tulis bahasa Melayu, apa, bahasa Melayu, bahasa Inggeris, bahasa Chinese. So nasihat saya, ikutlah pada bahasa masing-masing lah. So make sure kalau bahasa Melayu memang kena bahasa Melayu yang proper, kena apa ni, tata bahasa kena betul. So dia boleh translate, Google Translate, dia akan boleh translate to whatever language yang pembaca tu nak baca lah. Okay, and then photo inquiry on. Photo inquiry ni maksudnya macam ada satu gambar, dia akan boleh PM terus. Okay, yang berbalik tadi pasal yang photo inquiry. So saya pergi dekat bahagian, tak kisahlah, dia dah ada gambar. Tak ada kot, saya pergi dekat sini. Dia tak set up kat sini. Okay, saya pergi dekat bahagian terminal foto. Okay, sambung tadi. Untuk inquiry, so bila saya klik whatever album, contoh ni yang ambil sekarang ni, saya klik gambar ni, saya boleh inquire. So inquire maksudnya saya macam saya berminat lah dengan kualiti bar ni. So maybe saya nak beli secara bulk ataupun nak beli lebih banyak. So saya isikan nama, contohlah, okay, so macro, and saya letak image contoh. Saya letak saya nak beli 90 biji sabun. So klik ni, dia klik send. Okay, klik send, nanti dia akan hantar lah dekat email yang berdaftar tu. So maksudnya orang boleh beli beli direct ataupun tanya. So nanti dia akan dapat notify lah pada owner punya Facebook page. Okay, so itu bahagian photo inquiry. And then terms and condition, please on. Okay, so bila anda dah klik on, anda nampak bahagian, oh dekat sini dia dah tukar dah. So for those yang belum tukar, so dekat sebelum blog.com ni ada page vam, ada tulisan page vam. So sila tukar, sila tukar jadikan domain anda. Okay, so bila dah tukar ni, tengok kat bawah sekali, dapat apa dapat. Okay, so click save. So the turn on privacy policy. Then privacy policy ni tak banyak sangat nak kena tukar. Okay, so dekat sini pun sama. So siapa yang klien yang aktif, sila check balik semula. Yang apa ni, domain ni kena tukar balik semula. Sebab sebelum pagefam ni, sebelum .com ni ada pagefam. So anda kena tukar jadi domain anda sendirilah. So dia punya privacy dengan policy dengan terms and condition ni adalah general. Alright, ni general punya apa ni, terms, so anda boleh tukar.
Sudah tak ada dah. Okay, and then anda tekan save. Okay, anda tekan save. Oops. Okay, yang untuk cookies notification ni anda tak perlu nak buka lah. So let's say kalau website anda pergi keluar negara, maksudnya anda ada event, so sambil tu anda bawa anda punya website, so anda kena klik on dia punya cookies. Dan cookies ni macam iklan pop-up, macam-macam lah dia punya annoying dia. So kalau dalam Malaysia tak perlu pakai cookies. And then General Data Protection Regulation, GDPR. GDPR ni maksudnya whatever data yang klien isikan, macam nombor telefon, data-data peribadi, so dia akan protect. So maksudnya owner website tak boleh guna sebarang benda-benda yang macam scam. So maksudnya boleh protect lah. So let's say kalau ada problem, boleh refer balik dekat terms and condition ni. Okay, alright. So bila anda dah settle bahagian ni, so untuk custom CSS dengan custom JS ni maksudnya tak payah lah. So ni untuk developer je faham. CSS ni more pada CSS code punya website developer. Ni JS ni JavaScript, so untuk yang developer website juga saya pakai. And then anda klik publish. Okay, so bila anda dah klik publish, so dia akan keluar synchronize. Anda klik satu lagi synchronize, so maksudnya dia akan update benda-benda yang latest yang anda tukar tadi. Alright. Okay, so maksudnya anda dah publish. So apa ni, anda nak tengok website anda tukar tadi macam mana, so anda klik visit website. So maka website anda yang terbaru dah siap. Oops. Okay, dah siap. Sorry, salah tekan tadi. Alright. So website anda yang baru dah siap. So maksudnya complete lah. Ni saya pilih template ni. Template ni lawa sikit. So ni call to action. Call to action, saya klik dan terus pergi ke WhatsApp. So dia bawa saya pergi ke WhatsApp. So dia akan message kat nombor ni lah. So katakan ni nombor anda, dia akan message kawan nombor anda lah. Okay, so patah balik, saya cerita balik yang pasal sub page, yang pasal e-catalog dia buat macam mana. Okay, yang sub page ni tadi saya buat, saya klik tak boleh. So maksudnya dia paksakan saya untuk klik dekat bawah ni. So maksudnya ni untuk yang buat sub page lah, macam-macam sub page. Alright, so saya klik e-store furniture. So dia bawa lah contoh ni, contoh gambar kerusi, gambar tabur, gambar wardrobe pun boleh juga, depend. So e-catalog tadi macam saya kata, e-catalog ni yang untuk gambar. So ini katakan ini furniture kerusi, ini furniture untuk wardrobe, ini furniture untuk custom made. So anda boleh tunjuk ataupun anda boleh tambah lagi dekat Facebook page punya album untuk testimoni. So whatever testimoni akan sumbat dekat dalam album ni, barulah nampak website tu gah. Okay. And then step by step furniture yang saya tambah di step by step furniture yang YouTube tadi. So ini saya dah tambah. Saya boleh play sendiri. Saya boleh play on the spot. Katakan ini cara-cara untuk buat kerusi. So anda boleh playkan terus. So maksudnya dia tak bawa anda ke YouTube. So dia tak buka ke satu lagi tab ni, pergi ke YouTube saja. Anda boleh play on the spot. Okay. So and then corporate profile yang PDF tadi. So yang PDF tadi dia akan auto download. So whatever contoh lah. So contoh yang untuk ni saya contoh saya pakai surat. So sebab saya dah save PDF, so saya tak ada contoh lain yang ada PDF. So contoh macam ni. Okay, katakan ini anda punya apa ni, cara-cara nak buat kerusi, cara-cara nak memasak menu pun boleh juga, asalkan benda tu PDF. Okay, so macam biasalah. And then news, yang posting yang anda upload, dia akan keluar dekat sini. Dia tak kisah keluar yang bergambar ke tak bergambar, yang video. So make sure kalau nak posting, make sure posting yang ada bergambar, baru lawa. So kalau
posting yang tak ada bergambar, so dia akan keluar teks je lah, dia akan tak lawa. So and then about tadi saya ada kata about tadi yang tentang apa ni, summary company, cerita sikit pasal background company, saya akan keluar kat sini. So macam ni dia tak isi lah ni. Okay, saya pergi event. Event, kalau tuan-tuan ada buat event dekat luar ataupun ada join another event organizer lain pun boleh juga add dekat Facebook. So macam ni, kalau let's say kalau event anda ada 3, ada kedai kalau 3 lah, so anda boleh like dia punya ni and then join event, atau boleh tengok dekat Facebook pun boleh. And then lastly contact. Okay, contact ni macam biasa lah, ada nombor telefon, ada hours, pukul berapa kerja, hari apa bekerja, location, and then ada send message, and then the last sekali ada location. Okay, so settle bahagian setting. So maksudnya ada dah complete dah belajar daripada design page setting. So dah settle dah. Alright, so thank you so much for siapa yang mendengar. So kalau saya ada tersalah kata ataupun terkasar bahasa, saya minta maaf. So kalau ada kekurangan dalam video ni, saya minta maaf. So kalau ada tak faham, kita boleh bincang dekat dalam group Telegram. And then apa-apa pertanyaan, sila tanya dekat dalam group. So jangan PM. So kalau bertanya dalam group tu, kita ibarat macam berkongsi pahala, orang lain pun tahu, kita pun tahu, sama-sama kita sedekahkan pahala. Alright, alright, thank you. Terima kasih meluangkan masa untuk dengarkan video ni. Sudah tinggal apa-apa, sila bincangkan kru Telegram. Alright, jumpa lagi. Alright, assalamualaikum.